Fathul Qarib karangan Al-Imam Ibn Qasim radhiyallahu anhu, dan kita masih berada dalam bab nikah, dalam fasal ini berkenaan dengan merujuk ini kembali ini kepada nikah. Jadi insya-Allah seperti biasa kita kembali kepada kitab, dan saya akan membicarakan sedikit ini murajaah atas apa yang kita membicarakan ini sebelum ini, dan insya-Allah pada hari ini kita akan habis ini bab rajaah ini. Sebelum ini kita masuk kepada bab ila. Mungkin bab ila saya tangguhkan ini pada minggu yang akan datang. Jadi hari ini insya-Allah kita habiskan apa yang kita membicarakan ini tentang merujuk ini kembali kepada pernikahan. Dan ini adalah daripada perkara yang sangat penting sekali. Ramai orang hari ini menanyakan tentang masalah rujuk, ya. Jadi perlu ini kita mempelajarinya dengan baik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik. Amin ya rabbal alamin. Maka kita melakukan ini sedikit ini ulang kaji. Minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan rujuk ini. Kalau sekiranya seorang suami menceraikan isterinya dengan talak satu ataupun talak dua, dibolehkan dia melakukan rujuk. Kalau hamba yang ini hanya diberikan dua talak, kalau sekiranya dia melakukan dua talak, maka ia menjadi bain. Jadi perlu setakat ini kita faham ini apa ini maksudkan dengan bain dan bukan bain. Kalau sekiranya dia menceraikan dengan talak satu, ini adalah talak raj'i. Talak dua juga dikirakan sebagai talak raj'i. Bila kita mengatakan bain kalau sekiranya dia sudah merangkumi 3 talak. Kalau sekiranya suami yang ini menceraikan isterinya 3 talak, dia tidak boleh rujuk isteri kembali pada pernikahan. Nanti kita akan bicarakan dengan terperinci sikit. Ini selepas ini penulis ada membicarakan tentang masalah talak 3, ya. Tetapi berkenaan dengan rujuk di sini, penulis membicarakan berkenaan dengan talak satu dengan talak dua. Yakni seorang suami menceraikan isterinya dengan talak satu, ataupun dia menceraikan isterinya ini dengan talak dua, maka dibolehkan dia merujuk isteri kembali pada pernikahan dengan mengatakan raja'tuki ila nikahi, aku rujuk kamu kembali kepada pernikahanku, ataupun aku kembalikan kamu kepada pernikahanku. Dibolehkan kita menggunakan lafaz ini. Dan kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita tidak menganggap persetubuhan itu sebagai rujuk. Bahkan ini berdosa seseorang itu tanpa rujuk ini melakukan persetubuhan ini dengan isterinya. Jadi dia mesti ada lafaz ini di sini. Ini yang perlu kita faham. Dan biasa kalau kita di Singapura, kalau suami ini merujuk isteri kembali pada pernikahan, ini kita mengatakan aku merujuk kamu kembali kepada pernikahan. Aku merujuk kamu kembali kepada pernikahanku ataupun pernikahan. Maka tidak ada masalah, isteri tersebut yang ini tidak ada pilihan melainkan untuk kembali kepada pernikahan. Maka di sini juga kita membicarakan berkenaan dengan adakah yakni seorang isteri itu ada pilihan ke tidak ada pilihan. Maka ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna, dan suami mereka lebih berhak ini untuk kembalikan mereka ini kepada pernikahan. Ini maksudnya kalau sekiranya dia talak ini raj'i, maka tidak ada pilihan ini bagi isteri ini untuk tidak ini kembali ini kepada pernikahan. Jadi kita insya-Allah kita murajaah daripada sini, ya. Penulis ini mengatakan wa syaratul murtaji'. Jadi setelah kita membicarakan lafaz, kita ada lafaz yang sharih dengan kinayah berkenaan dengan rujuk ini. Penulis ini memberikan misal kinayah seperti nakahtuki, aku nikahkan dengan kau. Seorang ini telah ceraikan isterinya, lepas itu dia mengatakan aku nikah dengan kau kembali lagi. Ini adalah kinayah. Maka kalau sekiranya dia mengatakan aku rujuk kamu kembali kepada pernikahan, ini adalah sharih. Jadi kita ada lafaz ini kinayah, dan juga kita ada lafaz sharih ini di dalam ini rujuk ini dalam bab ini raja'ah. Selepas itu ini penulis membicarakan tentang syarat orang yang melakukan rujuk. Jadi ini sekali lagi ini saya ulang, ada perkara yang saya terlepas, ya, pada minggu yang lepas berkenaan dengan orang yang dalam ihram. Saya rasa minggu lepas saya tidak membicarakan masalah ihram ini. Jadi sekali lagi kita lihat apa penulis ini mengatakan. Dia mengatakan wa syaratul murtaji'i, syarat orang yang melakukan rujuk kalau sekiranya dia bukan muhriman. Kalau dia bukan muhrim, yakni dia bukan dalam ihram. Kenapa dia mengatakan kalau dia bukan dalam ihram? Sebab selepas itu dia mengatakan ahliyatun nikah binafsihi. Syaratnya adalah dia mesti ada keahlian. Yakni untuk menikahi. Yakni dia mesti ada keahlian untuk menikahi. Yakni maksudnya di sini adalah seorang ini yang sudah bernikah, maka dia menceraikan ini isterinya. Dan apa kita mengatakan isterinya berada dalam keadaan iddah.
maka dalam keadaan yang ini seperti ini, dibolehkan baginya untuk dia merujuk isteri kembali yang ini kepada pernikahan. Kembali yang ini kepada pernikahan, dan dia ada keahlian yang ini untuk melakukan sedemikian. Yakni maksudnya dia bukan yakni seorang yakni yang gila ini sebagai misal. Ini orang yang gila tidak ada keahlian dalam nikah. Orang yang gila tidak boleh melakukan pernikahan melainkan ini dengan apa kita mengatakan dengan walinya. Begitu juga dengan budak yang belum baligh. Jadi kalau sekiranya orang gila misalan nak melakukan ini rujuk, maka rujuk mereka ini tidak sah. Sama juga dengan budak kecil. Kalau budak kecil, rujuk mereka juga ini tidak sah. Apa sebabnya? Sebab mereka tidak ada keahlian untuk nikah. Mereka bila melakukan pernikahan ini bukan mereka yang melakukan ijab dan qabul. Yakni wali mereka yang melakukan ini bagi mereka. Jadi keahlian nikah itu kalau sekiranya wujud pada seseorang, maka sah ini rujuknya, melainkan kalau dia dalam keadaan muhrim. Taib, ini kita nak kena renungkan sedikit maknanya. Kenapa penulis ini mengatakan melainkan di dalam keadaan ihram? Sebab seperti mana kita mengetahui, orang yang dalam keadaan ihram boleh ke tidak menikah? Dalam ihram tidak boleh, tetapi dia boleh rujuk. Dia tak boleh nikah, tapi dia boleh merujuk. Itu sebab dia memberikan pengecualian ini. Dia mengatakan in lam yakun muhriman, yakni dia mesti ada keahlian untuk menikahi kalau sekiranya dia bukan muhrim. Ini maksudnya kalau dia muhrim, ini sah ini rujuknya. Tapi kalau sekiranya dia bukan muhrim, maka disyaratkan ke atasnya keahlian untuk nikah. Sebab orang yang muhrim ini pada hakikatnya dia tidak ada keahlian untuk nikah. Tidak ada keahlian ini untuk nikah. Tidak sah ini nikah ini orang yang dalam keadaan ihram, tetapi dia boleh melakukan rujuk. Itu yang dimaksudkan di sini. Wahina idzin wa fatasihu raja'atu sakran la raja'atul murtad. Rujuknya ini orang yang mabuk, yakni dikirakan ini sebagai rujuk ini yang sah, akan tetapi rujuk orang yang murtad ini tidak sah sebab ini dia telah keluar daripada agama Islam, yakni daripada syaratnya dia mesti seorang muslim. Wala raja'atus sabi wal majnun, begitu juga apa kita mengatakan rujuk yakni daripada budak kecil ataupun yakni orang gila, yang ini tidak sah. Li'anna kullan minhum ghairu ahlin lin nikah bi nafsihi, sebab semua golongan ini mereka tidak dapat melakukan pernikahan dengan diri mereka sendiri. Yang ini maksudnya dia tidak boleh melakukan akad pernikahan. Itu sebab ini rujuk mereka tidak sah. Maka berkenaan dengan orang dalam keadaan ihram, itulah pengecualian dalam bab. Walaupun kita mengatakan orang yang dalam keadaan ihram tidak ada keahlian untuk menikahi, tetapi dia boleh melakukan rujuk. Dia boleh rujuk isterinya kembali kepada pernikahan kalau dia telah menceraikan isterinya. Bi khilafis safih wal abd, akan tetapi orang yang safih ni, orang safih ni adalah orang yang low IQ. Begitu juga dengan hamba, dibolehkan bagi mereka melakukan rujuk sebab mereka bukan gila. Yakni walaupun kita mengatakan safih ni apa kita mengatakan dia tak sampai ini kepada tahap ini gila, yakni maksudnya dia lembab, dia lembab akal, maka kita mengatakan yakni sah bagi mereka yakni untuk yakni merujuk yakni isteri yakni mereka yakni kembali yakni kepada pernikahan. Sama juga dengan hamba. Fa raja'atuhuma sahihatun min ghairi iznil wali wa sayyid, walaupun tidak diberikan izin daripada wali bagi si safi dan sayyid yakni bagi hamba tadi, walaupun mereka tidak memberikan keizinan ini kepada mereka untuk melakukan rujuk. Kenapa penulis ini membicarakan tentang keizinan? Sebab nak nikah mesti ada izin. Bagi safi, dia kalau nak nikah dia mesti ada keizinan daripada wali. Dia tidak boleh terus ini nikah, tetapi dia boleh rujuk. Itu bezanya. Begitu juga dengan hamba. Hamba tidak boleh nikah sesuka hati. Dia nak kena minta izin daripada tuannya. Seperti mana wali safi diwajibkan ke atas minta izin pada walinya kalau sekiranya dia nak melakukan pernikahan. Sama juga ini dengan hamba. Tetapi bagi rujuk tidak. Mereka boleh melakukan rujuk tanpa keizinan. Ai raja'iyah. Sebab itu dia mengatakan wa in tawaqqafa ibtida'u nikahihima ala idznil wali was sayyid fa in inqadat iddatuha ay raj'iyah halalahu. Sebelum ini dia mengatakan wa in tawaqqafa ibtida'u nikahihima ala idznil wali was sayyid, seperti mana tadi saya mengatakan, walaupun penulis ini mengatakan pernikahan yang ini bagi safih dengan hamba ini memerlukan keizinan daripada wali dengan apa kita mengatakan tuannya bila dalam melakukan akad pernikahan. Akad pernikahan ini mereka memerlukan keizinan, tetapi berkenaan dengan rujuk tidak memerlukan kepada keizinan. Ini bezanya. Ini yang penulis ini mengatakan wa in tawaqqafa ibtida'u nikahihima ala iznil wali wa sayyid. Walaupun
walaupun yakni dalam pernikahan memerlukan izin, tapi dalam rujuk tidak memerlukan izin. Taib. Selepas itu dia mengatakan fa in qadat iddatuha, kalau sekiranya iddahnya dah habis. Sebelum ini kita mengatakan rujuk ini hanya dibolehkan kalau sekiranya selagi mana iddah itu wujud. Iddah wujud. Tapi kalau iddah dah habis, ini tidak ada rujuk. Kalau iddah ni sudah habis, ini misalnya 3 kali suci daripada haid, ataupun yang ini 3 bulan, ataupun seorang wanita hamil melahirkan anaknya, maka iddahnya sudah habis, maka sudah tidak ada rujuk ini baginya, dan dihalalkan bagi wanita itu berkahwin dengan suami, dengan lelaki lain. Ini yang penulis ini mengatakan halalahu ay zaujuha nikahuha bi'aqdin jadid, yakni dibolehkan yakni baginya untuk menikahinya dengan akad yang baru. Yakni maksudnya apabila iddahnya dah habis, maka mereka sudah, yakni bukan ini suami isteri ini sama sekali, tidak dibolehkan bagi suami untuk rujuk isteri kembali kepada pernikahan. Maka isteri ada pilihan sama ada nak berkahwin dengan orang lain ataupun nak berkahwin kembali kepada suami yang tadi. Kalau sekiranya mereka nak kembali, maka diwajibkan melakukan akad yang baru. Akad di sini maksudnya adalah akad pernikahan, yakni dengan rukun-rukun nikah ini yang 5. Begitu juga kalau dia nak berkahwin ini dengan lelaki lain, juga ini dengan rukun-rukun nikah ini yang 5. Wa takunu ma'ahu ba'dal 'aqdi 'ala ma baqiya min at-talaq. Dan kalau sekiranya suami yang menceraikan ini isterinya dengan talak 1, kalau sekiranya iddah ni habis dan dia nak kahwin lagi isterinya, maka dia ada lagi 2 talak. Sebab talak ini kesemuanya kita ada 3. Jadi kalau dia telah menceraikan isterinya dengan talak 1, kalau sekiranya dia rujuk kembali ataupun dia dah habis iddah, dia kahwin lagi sekali, ataupun wanita itu kahwin dengan lelaki lain, selepas itu cerai, selepas itu habis iddah, selepas itu balik kepada suami yang pertama, dan suami yang pertama yang ni dah ceraikan dengan 1 talak, maka apabila dia kembali kepada suami yang pertama, maka belin baginya 2 talak. Ini yang penulis ini mengatakan di sini wa takunu ma'ahu ba'dal 'aqdi 'ala ma baqiya min at-talaq. Jadi talak ini kita ada 3. Maka kalau sekiranya dia sudah menggunakan 1, maka dia tinggal 2. Kalau sekiranya dia telah melakukan 2 talak, maka tinggal ini hanya lagi 1, walaupun yang ini dia sudah habis iddah. Sawa'un ittasalat bi zaujin ghairihi am la, sama ada perempuan itu berkahwin dengan lelaki lain ataupun tidak. Yang ni sama ada dia berkahwin, seperti mana saya mengatakan tadi, dia dah diceraikan dengan suami yang pertama, habis iddah dia kahwin dengan lelaki lain. Lepas itu cerai, lepas itu habis iddah, balik kepada suami yang pertama. Maka kita mengatakan balik kepada apa yang baki daripada talak ini. Bukan ini maksudnya dia mula kepada talak 1, tetapi ini dia kembali ini kepada baki talak. Kalau suami yang pertama sudah menceraikan dia dengan talak 1, maka baki talak adalah 2. Kalau suami yang pertama telah menceraikannya dengan 2 talak, maka baki talak adalah 1. Fa in talaqaha zawjuha thalathan. Sekarang penulis ini mengatakan bagaimana pula kalau sekiranya suaminya menceraikannya dengan talak 3. Suami yang menceraikannya dengan talak 3. Sekarang ini kita lihat inkana hurran, sebab ini bagi merdeka ni hur diberikan 3 talak, bagi hamba 2 talak. Au talqataini inkana abdan, kalau bagi hamba 2 talak qabla dukhul au ba'dahu, sama ada dia sebelum ini persetubuhan ataupun selepas persetubuhan. Ini tidak ada beza. Satu orang yang ceraikan isterinya misalnya sebelum persetubuhan dengan talak 3, maka hukumnya ini sama. Sama juga dia setelah melakukan persetubuhan dia ceraikan isterinya dengan talak 3, maka tetap ini kita mengatakan dia telah ba'in kubra. Ini kalau dalam bab nikah kita panggil ba'in al-kubra, ba'in yang besar. Sebab kita ada ba'in yang kecil, ba'in yang besar. Ba'in yang kecil kalau sekiranya habis iddah daripada talak 1 ataupun talak 2. Manakala ba'in yang besar adalah habis iddah apabila berlaku talak 3, apabila ini berlaku ini talaknya yang 3. Selepas itu penulis yang mengatakan tidak dihalalkan baginya illa ba'da wujudi 5 syara'id, kecuali dengan 5 syarat. Tidak dihalalkan yakni bagi suami untuk kembali kepada pernikahan kepada isterinya yang dia telah ceraikan dengan talak 3, melainkan dengan 5 syarat. Yang pertama, inqida'u iddatiha minhu, ya iddah ni habis. Iddah ni habis, yakni setelah diceraikan isteri dengan talak 3, maka isteri masuk ke dalam keadaan iddah. Maka pertama sekali lepas itu dia menyesal, dia nak kahwin balik, maka kahwin balik nak kena tunggu iddah habis, dia tak boleh rujuk. Nampak tak? Dia tak boleh rujuk, yakni inqida' iddah, yakni habis iddahnya. Ini yang perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah tazwijuha bi ghairihi tazwijan sahihan. Maka wanita itu mesti berkahwin dengan lelaki lain dengan perkahwinan yang sah. Perkahwinan yang sah yang ada 5 yakni rukun.
mesti ada wali, mesti ada dua saksi yang ini dan sebagainya. Yang ketiga, suami yang ini, yang kedua itu mesti ada berlaku yang ini persetubuhan. Mesti ada persetubuhan. Yang paling minimum adalah penulis yang mengatakan di sini wa isabatuha bi ayyuli jahashafatahu. Yang ini dia memasukkan kepala zakar, ini yang paling minimum, ataupun kadarnya daripada apa yang dianggarkan, yang ini yang terpotong daripada zakar. Kalau zakar yang ini terpotong, maka kita kena mengambil iktibar kepala zakar itu kalau wujud, yang ini berapa panjang, maka itu yang kadar yang ini yang sebagai kadar yang ini minimum untuk kita mengatakan persubuhan yang ini telah berlaku. Dan ia harus yang ini dilakukan yang ini di bahagian kubul dan bukan dubur. Dubur ini seperti mana kita mengetahui haram ini hukumnya bagi suami yang ini yang mendatangi isterinya dalam dubur. Jadi dia mesti syarat yang ini mesti dalam kubul, yang ini dalam bahagian kemaluan yang ini wanita, yang ini persubuhan yang ini dalam bahagian kemaluan, bisyartil intishar fi zakar, yang mana yang ini zakarnya dalam yang ini keadaan yang ini tegang, yang ini dimaksudkan. Kenapa penulis mengatakan sedemikian? Yang ini dia syarahkan selepas itu. Dia mengatakan wa kaunil muliji mimman yumkinu jima'uhu la tiflan, yakni supaya menerangkan yakni yang melakukan persetubuhan itu adalah orang yang baligh dan bukan budak kecil. Bukan yakni budak kecil, sebab ini adalah daripada syaratnya. Jadi yang melakukan persetubuhan itu yang suaminya dia adalah yakni seorang yakni yang sudah yakni baligh. Sebab ini budak kecil pun boleh menjadi suami, seperti mana kita mengatakan walinya yang melakukan ijab dan kabul. Jadi syaratnya di sini adalah orang yang berkahwin dengannya dan melakukan persetubuhan yang dengannya mesti ini orang yang sudah baligh dan persetubuhan yang sah. Persetubuhan yang sah. Yang keempat adalah bainunatuha minhu. Yang keempat adalah dia sudah bain, yakni maksudnya habis, sama ada kita mengatakan iddahnya ini sudah habis ataupun yakni dia sudah ini menjadi bain, dia tidak boleh merujuk yakni isterinya kembali kepada pernikahan. Yang kelima adalah habis yakni iddahnya. Baru kita mengatakan dibolehkan bagi suami yang pertama untuk berkahwin lagi sekali dengan wanita tadi. Jadi ini adalah 5 syarat yang penulis ini mengatakan kalau sekiranya seseorang itu menceraikan isterinya dengan talak 3 dan dia mahu yang ini kembali yang ini kepada isterinya. Jadi insya-Allah ini kita berhenti yang ini di sini. Insya-Allah minggu depan kita akan masuk yang ini kepada apa yang disebutkan sebagai ahkamil ila. Maka insya-Allah ini kita akan mempelajari ini tentang perkara ini. Ini merupakan daripada adat jahiliyah yang mana suami ini bersumpah untuk tidak ini melakukan persetubuhan ini dengan isterinya lebih daripada 4 bulan. Jadi kalau ia berlaku ada hukum mahkamah ini yang bersangkut paut ini dengan perkara tersebut. Kita tangguhkan pada minggu yang depan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.